Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini kita akan mempelajari matematik KSSM 3.4 Bab 8 Sukatan Serakan Data Tak Terkumpul Kita akan membincangkan standard kandungan 8.2 Sukatan Serakan dan standard pembelajaran 8.2.2 menerangkan kelebihan dan kekurangan pelbagai sukatan serakan untuk menghuraikan data tak terkumpul. Kita boleh rujuk buku teks pada muka surat 224 sehingga 225. Sukatan serakan kita yang pertama di sini adalah julat. Julat merupakan sukatan serakan yang paling mudah dikira di mana ia menunjukkan jarak taburan suatu cerapan data. Dan seterusnya adalah julat antara kuatil Sukatan yang sesuai untuk data yang mempunyai nilai pencil. Jadi, apakah maksud antara julat dan julat antara kuartil ini? Mari kita lihat contoh soalan. Soalan ini diambil dari contoh 10, muka surat 224, buku teks. Hitung julat dan julat antara kuartil bagi set data ini. Tentukan sukatan serakan yang lebih sesuai digunakan untuk mengukur taburan set data di atas. Jadi, pertama sekali kita akan susunkan set data ini dalam susunan menaik. Kemudian kita akan carikan julat. Julat adalah kita akan ambil nilai yang paling besar iaitu cerapan terbesar dan juga cerapan terkecil. Kemudian kita akan tolak kita akan dapat julatnya adalah 30. Seterusnya, kita akan dapatkan pula julat antara kuartil. Untuk mencari julat antara kuartil, pertama sekali kita kena tentukan mediannya terlebih dahulu. Jadi di sini adalah median. Kemudian kita dapatkan kuartil pertama di sini dan kita dapat kuartil pertamanya adalah 11 dan kuartil ketiga kita dapat 21. Jadi julat antara kuartil 21 tolak 11 kita dapat 10. Jadi di sini kita dapat perbezaan di antara julat dan juga julat antara kuartil. Sarakan data bagi julat ini adalah lebih luas berbanding julat antara kuartil iaitu 30 dan 10. Jadi julat antara kuartil ini lebih sesuai digunakan. Jadi kita sedia maklum bahawa julat dan julat antara kuartil ini kita melihat taburan suatu data. Dan kita hendak pastikan bahawa taburan data itu tidak terlalu luas. Jadi di sini kita akan ambil nilai taburan yang lebih kecil. Jadi di sini kita akan ambil julat antara kuartil. Dalam masa yang sama juga kalau kita lihat pada senarai data ini kita dapati terdapat satu nilai pencil iaitu nilai 40. Kerana 40 inilah yang menyebabkan julatnya terlalu besar. Jadi kita akan ambil julat antara kuartil kerana nilainya lebih kecil iaitu 10. Jadi itulah perbezaan di antara julat dan juga julat antara kuartil. Seterusnya kita lihat pula sisi hampir Digunakan untuk membandingkan dua set data. Sisi hampir yang kecil menunjukkan data terserak berhampiran min. Manakala, sisi yang perlu yang besar menunjukkan data adalah terserak jauh daripada mean. Jadi kita lihat contoh soalan. Contoh ini diambil dari contoh 11 muka surat 224 buku teks. Jadual di bawah menunjukkan pencapaian dua orang murid dalam lima ujian fizik iaitu Aiman dan juga John. Salah seorang murid akan dipilih untuk mewakili sekolah dalam satu pertandingan kuis fizik. Tentukan siapakah yang layak dipilih dan berikan justifikasi anda. Jadi di sini kita akan menguji sisihan PY. Jadi kita akan melihat data Aiman dan juga data John di mana rumus sisihan PY ini adalah seperti ini. Jadi kita lihat Aiman. Sisihan PY ini juga dia melibatkan nilai min. Jadi kita akan cari nilai min iaitu nilai purata. Kita akan tambahkan semua markah Aiman dan dibahagikan dengan 5 dan kita akan dapat 69.8. Ini adalah markah min bagi Aiman. Kemudian kita akan cari pula sisi yang piawai menggunakan rumus ini dan kita gantikan semua nilai di dalam kalkulator. Dan jawapan kita adalah 17.64. Seterusnya kita lihat pula data John. Kita cari min bagi markah John. Kita dapat nilainya adalah 69.8. Jadi John dan Aiman mempunyai purata markah yang sama. Kita cari pula sisi hampir awalnya beginitika nilai-nilai di dalam rumus ini dan kita akan dapat 7.574. Baiklah, sekarang kita bandingkan sisihan penyimpangan dan juga sisihan py john. Masing-masing 17.64 dan juga 7.574. Jadi sebelum ini kita ketahui bahawa sisihan py yang kecil ini menunjukkan data terserak berhampiran dengan min. Manakala sisihan py yang besar ini menunjukkan data terserak jauh daripada Min. Soalannya, siapakah yang layak? Aiman ataupun John? Jadi di sini yang layak adalah John. Jadi kita kena berikan justifikasi iaitu sebab. Sebab apa kita pilih John? Pertama kali adalah kerana sisihan piawainya lebih kecil. Jadi apakah maksud sisihan piawai lebih kecil? Ini bermaksud pencapaian John adalah lebih konsisten. Baiklah, itu sahaja untuk video kita pada kali ini. Untuk menguji pemahaman, bolehlah menjawab latihan buku teks Praktis Kendiri 8.2A, muka surat 223. Sekian, terima kasih. Selamat belajar dan jumpa lagi dalam video yang akan datang.